pegawai yang bertugas di Taman Negara Pahang Sungai Relau. Okey, jadi saya akan bagi 13 taklimat yang wajib didengar dan mengikutlah. Okey, first. Kita buat dia. Nak ingat lah. Mek tak boleh lah.
Salam. Alhamdulillah. Masih. Allahu Akbar. Ramai sangat ni. Ramai sangat ni. Ha. Selamat datang ke Kengko. Kalau Garang lah Abang Misai. Garang Abang Misai. Okey, sekarang ni kita bermula untuk mendaki ke Bukit Good Morning.
Okey, yang penting tahniah berjaya.
kayu api besar. Tak nak jalan. Nak minta lah telefon. Okey, selamat. Selamat mengharungi sengsara. Good luck. Mintakan ni banyak.